kaki tengah, tengah. Itu. Oi. Claro. Bomba. Te bam, ve. Ibu. Ini lu sabai dora lu. Di luna. Luna. Nah, mulai ya. Lagi sakit. Ah. Nun lu change court doang kan lengak itu sih segala. Out. Ba kontrol, ba kontrol. Buat, buat. Oh. Ah. Oh. Kalian rasa tegil kosong kok. Kalian rasa tegil kosong. Mana kamu support cicak. Oh. Oke. Ah. Risip, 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 risip kak. Risip. Ih, nak minat poin. Min. Good, good ball. Kaks, dah ni ati ngak. Ati maka tanam. Hi. Oh, nak pukul nak. Ay, payan, anda ni payan. Ini ni lama aku lumina. Biasa lah sih. Men, gimana kau? Bawi, bawi kak, bawi. Oh, di kau tu, di kau tu. Ah. Outside. Ini apa tuan nari sih? Pemati ku tuan aku no? Kamu nggak mau kamera aku nganda? Tangan dan kamera. Aduh aduh.
Paup bitan. 86 ayo na. Min, bilang ang kapitan mo. Tawagan saan. Gue dulu tuh nanya tuh.
Ah,
Apoy na. Nah, sudah siap.